Tak anak dan menantu Tak akan dapat mengambil alih Habis itu siapa yang boleh bantu dalam kubur? Amal soleh Amal soleh Sadakah jariah Tadi anak-anak tabi bawa tabung Yang tuan-tuan derma pada dia orang tu Yang boleh tolong Dalam masjid kita ni Tuan-tuan sedekah kapet Yang tu yang boleh tolong Tuan-tuan sedekah buat masjid Yang tu yang boleh tolong Tuan-tuan sedekah tanah Wakah buat kubur Buat sekolah Yang tu yang boleh tolong Amal yang salih Dan doa daripada anak yang salih Yang ni yang boleh tolong kita dalam kubur Itu nama dia penghijrahan Yang kita kena bawa bekal Masalah kita sekarang Kita dah tahu nak pergi ke tempat itu Tapi kita tak nak buat persiapan Kan kita susah kalau saya nak pergi ke johor saya tak bawa bekalan ubat tak bawa baju tak bawa duit tak bawa apa pun tak bawa bagaimana keadaan saya di lebuh raya jadi susah tetapi susah dalam dunia boleh orang bantu agak-agak tak ada duit pergi cocok dekat bank tak ada duit pergi minta derma Agak-agak minyak habis Tak haja kereta orang Tumpang lori ayam Tetapi kalau dalam kubur Siapa boleh tolong? Siapa boleh bantu kita? Sedangkan ini adalah hijrah Yang pasti akan berlaku kepada kita Tuan-tuan yang dirahmati Allah Jadi saya nak ajak pada tuan-tuan Jom kita buat bekal banyak-banyak Nombor satu kita buat bekal banyak-banyak Nombor dua Jangan buat jahat Saya cakap Selalu saya cakap Kita tidak banyak pahala Kenapa kita nak buat dosa Ulang balik Kita tak banyak pahala Kenapa buat dosa Saya rasa tuan-tuan Peluang kita untuk dapat pahala sekarang Makin sikit Dulu kalau datang ke masjid Berapa banyak pahala pahala pakai minyak wangi baju yang cantik pakaian yang kemas datuk datang ke masjid khuzu zinatakum inda masjid pakai cantik-cantik bila datang masjid Datang ke masjid Kita semayang tahiyatul masjid Allahu Akbar Lepas tu kita duduk Kita zikir Kemudian tunggu komat Tunggu semayang Lepas semayang salam zikir Lepas zikir doa Lepas doa baca Quran Tunggu semayang isyak Banyak pahala dapat Pahala menunggu isyak tu pun Macam dapat pahala satu semayang Sekarang berapa banyak orang Yang datang ke masjid Pahala makin kurang Sampai ke masjid Dah lah lambat Tengok-tengok tu imam pula Dia tak berkenan tu imam tu Dia sampai pintu masjid panjang tengkok dia Celaka tu imam ni Awal-awal dia sebut celaka lah. Sebab Imam tu bendera lain Dia bendera lain Dia start motor balik tu tuan Balik ke rumah semayang di rumah Habis-habis semayang dia tengok Joji gegel Tak pun nasi tak retak pinggan tak ingin Subhanallah Berapa ramai yang datang semayang di masjid Semayang dia tapi habis-habis maya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus bangkit Zikir tidak, istighfar tidak, selawat tidak, salam tidak, semua tidak Bila isteri tanya abang, kejapnya ke masjid Tak berzikir dengan tu imam Bidak ah. Nabi tak buat tu dia Dia pun duduk depan TV, buka TV Tokir jamu Isteri tanya, Abang, Rasulullah tengok ke toke jamu? Okey. Rasulullah tengok ke toke jamu? Tengok ke drama petang-petang maghrib? Rasulullah tak tengok, Abang. Itu lagi bapak bida'ah, lah. Berzikir tu Rasulullah kurang-kurang. Rasulullah berzikir juga. Subhanallah, Alhamdulillah. Ada hadis Nabi buat. Yang bida'ah, awak tak kata bida'ah. Yang tak bida'ah, awak kata bida'ah. Pahala kita makin kurang, makin kurang, makin kurang. Bila dengar ada orang meninggal. Dulu-dulu kalau kita dengar orang meninggal inna lillahi wa inna ilaihi rajiun al-Fatihah. Sekarang bila sebut al-Fatihah bidah. Ah. Kenapa perlu baca Fatihah tadi? Banyak lagi surah lain. Dah tak baca Fatihah pula sekarang Ustaz marah baca Fatihah. Dia kata kenapa baca Fatihah? Kenapa ada pengkhususan baca Fatihah? Saya jawab sebab surah Al-Fatihah paling senang. Semua orang hafal. Yang baca biru ni hafal tak Al-Fatihah? Hafal. Bila dah kata bida'ah baca Al-Fatihah, tuan-tuan kita hadiahkanlah kepada pelajar-pelajar tahfiz yang terkorban itu Al-Quran. Al-Baqarah. Agak-agak bila nak habis tuan-tuan. Kuliah ya al-kafirun pun tak apa, tambah al-baqarah. Toba'lahum lahum tak habis malam tu. Sebab itulah surah yang paling senang Surah Alfa Al-Fatihah Di mana? bida'ahnya Kita nak cari pahala sebanyak-banyaknya Untuk bawa bekalan dalam kubur Dalam kubur tu gelap Kan dah elektrik Dalam kubur tu panas Bukan ada aircon Dalam kubur tu seorang Bukannya ramai Sunyi sepi ulat ular, ular kala jengking di dalam dia. Bukan seronok dalam kubur ni. Melainkan bagi orang yang syahid. Wala taqulu limay yuqtalu fi sabilillah amwat bal ahya. Jangan kamu kata orang yang mati syahid itu mati, bahkan mereka hidup. Saya bila tengok pelajar-pelajar tahfiz yang terkorban itu bila ada dua, tiga mufti kata budak-budak tu mati syahid. Berapa ramai yang hentam mufti-mufti. Dia kata syahid apa? Buat tak ikut spek asrama, tak ikut spek ini semua membunuh lah apa. Dia panggil bangsat lagi tu tuan. Belum apa-apa lagi keputusan polis. Sebab tu saya tulis dalam Facebook saya. Biar polis siasat Apa punca terbakar Cepat-cepat salahkan sekolah Cepat-cepat salahkan cikgu Pengetua ha, Hari ni Dapat langkah dah Rupanya sabotaj Kerianat Dikuncinya pintu luar dengan skru dreba Bila budak-budak tu nak keluar Cepat sangat komen Ada yang komen Uh, sekolah ini tidak berdaftar eh dengan kementerian. Mak kawan ni pula kita telah mendapati mereka tidak ada CF kata dia. Ini kecuaian. Sabarlah lah dulu kalau kau ikut CF pun kalau orang kunci pintu daripada luar, kau nak keluar ke mana? Mengok Biarlah polis buat kerja. Yang kita buat komen tu pasal apa? Kalau dah diletak tonggas depan pintu, letak tilam, beli petrol simbah di situ, tutup dengan skru drebar. Budak nak keluar kau mana? Ada 2 3 pintu pun dia boleh buat. Sabar. Hari ni manusia cepat sangat nak bagi. Dia bukan nak tolong, dia panggil bangsat lagi. Tuan-tuan dia rahmati Allah Mati syahid ni banyak jenis Ada syahid dunia Ada syahid akhirat Apa dia syahid dunia? Nampak macam syahid Tapi tak syahid Dia nampak macam mati syahid Orang semua kata dia syahid Tapi dia tidak syahid Hanya Allah yang mengetahui Nama dia syahid dunia Yang kedua dipanggil syahid akhirat Apa dia syahid akhirat? lepas seksa kubur dia. Tapi dia kena kafan. Dia kena mandikan, dia kena solat macam biasa. Tapi dia lepas seksa kubur. Insya-Allah, kenapa? Sebab Nabi ada sebut orang yang syahid, dua akhirat ni ada beberapa jenis. Yang pertama orang yang mati lemas. Orang yang mati lemas. Sekarang musim ribut. Musim ribut bergelora laut setinggi gunung laut tiba-tiba dia pergi tarik sampan nak tangkap ikan isteri tanya abang nak ke mana tu tangkap ikan jangan abang ribut tak apa kalau mati syahid bukan syahid tu bunuh diri nama dia lupa falamma sallam selepas baginda memberi salam qal baginda berkata Nabi lepas bagi salam Assalamualaikum Kemudian baginda bercakap dengan sahabat Tak adalah baginda duduk Terpaksa tunggu habiskan zikir yang panjang itu Kadang-kadang baginda zikir Kadang-kadang baginda bercakap Walaupun tak ada pada Rasul, zaman Rasulullah itu apa, Majlis berdoa beramai-ramai selepas salat Tetapi baginda salat Kemudian berpusing Kadang-kadang baginda manasah hati Kadang-kadang baginda diam seketika itu berlaku pada zaman sallallahu alaihi wasallam kata dia kama antum ala masafikum thumma aqbala alaina dia kata nabi tengok sebab bagi salam nabi kata semua duduk di tempat masing-masing kemudian nabi sallallahu alaihi wasallam mengadap ke arah kami katanya inni uhaddithukum ma habasani ankumul ghada aku akan menceritakan kepada kamu apa yang menyebabkan aku lewat ataupun yang menghalang aku keluar tadi kata baginda inni qumtu minal laili fa sallaitu ma quddira li fa na'istu fi salati hatta hatta istaqaltu fa idza ana bi rabbi azza wa jil, fi ahsani suratin kata nabi aku bangun salat malam seperti biasa seperti mana yang telah ditetapkan untukku baginda sallallahu alaihi wasallam kan sentiasa bersolat malam kemudian aku mengantuk di dalam salatku sehingga aku rasa terlalu berat dan telena tiba-tiba aku bermimpi bahawasanya aku berada di sisi tuhanku fi ahsani surah dalam surah yang terbaik. Surah ini asal gambaran tapi maksudnya bukan gambaran lah. Surah ini di sini boleh maksud dalam sifat Tuhan yang terbaik. Tanpa boleh diceritalah Tuhan itu. Ha? Dalam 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 sifatnya yang paling indah. Faqal ya kemudian Allah berkata Ya Muhammad ini dalam mimpi Ya Muhammad atadri fima yakhtasimul mala'ul a'la Atadri fi makhtas fi ma yakhtasimu al ala Adakah wahai Muhammad, adakah engkau tahu perkara apa yang panas diperbincangkan oleh al-mala'u ala Al-mala'u ala maksudnya malaikat yang dekat dengan sisi Allah Jalla wa Ala. Perkara apa yang mereka ikhtasam ni bincangnya bincang panaslah. Berbahas al-mala'u ala Qultu la adri ya rabb. Aku berkata aku tidak tahu wahai Tuhan. Qala ya Muhammad fima yahtasimul malaul a'la. Lalu Allah berkata ya Muhammad, apa yang menyebabkan malaul a'la yakni malaikat di langit berbincang dengan begitu hebat? Tidak. Qultu la adri. Aku kata aku tidak tahu wahai Tuhanku. Allah ulang lagi. Lalu Nabi masih jawab, aku tidak tahu. Tiga kali. Kemudian Allah Subhanahu wa taala kata ke Nabi, "Fa ra'aituhu wada'a kaffahu baina katifai." Hani hadis seperti ini kadang-kadang jadi masalah sungguh pihak. Nabi kata, "Fa ra'aituhu wada'a kaffahu baina katifai." Aku melihat ataupun aku mendapati Tuhan meletakkan tapak tangannya di antara dua bahu ku. Kita tak tahu maksud. Bagi kita kaf Allah Azza wa Jal. Nabi sifatkan demikian, demikian. Yang penting Allah laisaka mislihi syait. Tak sama dengan makhluk. Taklah sama tangan Allah dengan tangan makhluk. Tuan Nabi telah menggunakan istilah itu, istilah itulah. Allah wujud, kita wujud pun tak sama. Allah dengar, kita mendengar pun tak sama. Allah melihat, kita melihat tidak sama. Kalau Allah menyebut tentang tangan Allah, tentu tidak sama dengan tangan makhluk. Tapi kerana makhluk ni terhad bahasanya, terhad perkataannya, tak ada benda boleh digunakan. Maka disebutlah perkataan yang demikian. Hatta wajatu barda anamilihi fi sadri sehingga aku mendapati kesejukan eh? kesejukan jari jemarinya di dalam dadaku pada dadaku macam mana wallahu taala ala. demikian rasulullah cerita wa tajalla li syait. shay dan zahirlah kepadaku segala-galanya wa araftu faqul faqal dan maka aku tahu yakni dengan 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 berlaku demikian Maka segala yang tak dapat aku jawab itu Aku faham Fakal Lalu Allah berkata Ya Muhammad ma Fima yakhtasimul mala'ul a'la Wahai Muhammad Apa yang mala'ul a'la Yang ni malaikat di langit itu Berbincang Berbahas Kultu fil kaffarati wad darajat Fil kaffarati wad darajat Aku menjawab ia berbincang berhubung dengan kafarat dan darajat kafarat bermaksud perkara-perkara yang boleh menyebabkan terampunnya dosa dan darajat bermaksud perkara-perkara yang menyebabkan diangkatnya kedudukan seseorang ini ada kereta kena alih pula dah tolong alih kereta WPG 5428 berapa orang nak kena angkat ni? Qala lalu Allah berkata. Wa mal kaffarat? Apa <reproduce> itu kaffarat? Qultu naqlul aqdami ila al-jumuat wa julusun fil masajid ba'da as-salawat wa isba'ul wudu wa isbaghul wudu'i 'inda 'inda al-karihat Allah berkata apa itu kafarat apa itu perkara yang menyebabkan dosa insan dihapuskan Nabi menjawab yakni setelah setelah Allah menjadikan segala-galanya baginda dapat faham naqlul aqdami ila al-jumu'at dalam sebahagian riwayat naqlul aqdami ila al-jama'at maksudnya melangkah kaki menuju ke jumaat atau melangkah kaki menuju kepada salat jamaah mengampunkan pahala mengampunkan dosa wa julusun fil masajidi ba'da as-salawat dan duduk di masjid selepas salat. Wa isbagul wudu endal kariyat dan mencukupkan, menunaikan, menyempurnakan wudu ketika waktu susah. Ketika tengah malam orang semua sejuk tidur, kita bangun ambil wudu salat. Susah. Ketika musim hujan sedap tidur, orang segan nak bangun, kita salat, kita wudhu, kita salat. Itu mengampunkan dosa kita Nabi. Kalau wa darajat. Lalu Allah tanya apa itu darajat? Qultu it'amu ta'am Memberi makan kepada orang. Banyak hadis-hadisnya nanti kita akan ringkaskan. Tapi saya nak pergi yang ujung sekali. Walinul kalam dan perkataan yang lunak tak ada maki orang tak ada hamun orang wassalatu wan nasun niyam dan salat ketika orang lain sedang tidur ni kita ni dah lama kuliah insyaallah mudah-mudahan semua orang ni kiam mulailah ha? jangan nak mulailah walaupun kita salat siang tapi tidak sama antara salat malam ni dengan salat siang kosoknya hubungannya perasaannya